an yuqta. Nabi perintah supaya dipotong tangannya. Fa ka'anna asfa ala wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ar-ramada. Ini dalam hadis. Dia kata seakan nampak pada muka Rasulullah tu suram. Nabi tak seronok bila tengok kawan ni kena potong. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ka'annaka karihta hadha?" Wahai Rasulullah, seakan-akan kau tak suka ada orang kena potong ni. Nabi kata, "Wa mali la akrah wa antum a'wanus syaitani ala akhik. A'wanus syaitani ala akhikum." Kenapalah aku tak benci, kata Nabi. Kamu semua ni jadi penolong syaitan kepada saudara kamu. Innahu la yanbaghi liwali an yurfa ilaihi alhad illa aqama. Kata Nabi, tak ada lagi pilihan kepada seorang pemerintah apabila dia angkat hukum, maka dia terpaksa buat. Kemudian Nabi baca, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Nabi kata, Allah kata, hendaklah maafkan, tak usahlah duk balas, maafkan, lupakan kesalahan. Tidakkah kamu suka Allah ampunkan kamu? Maksudnya bila ada berkelahi, ada orang curi, hampa selesai bawah ni, tak payah mai ke mahkamah ni. Suasana environment yang Nabi hidupkan tu. Sebab tu bila kita nak buat, kita kena kempen rakyat ni, bukan rakyat tu, "Wih, kalau ada orang kena potong boleh." Nah, tu cukup tak betul. Dia mesti kalau orang yang patut saudara angkat laki, kita selesai dengan dia. Kita kena potong tangan dia. Dan kemudian ulama, walaupun nas potong tangan itu jelas dalam Quran, tetapi ulama khilaf pula kadar potong tangan tu banyak mana. Ada yang kata ikut kadar mahar. Ada yang kata macam-macam pendapat. Yang menganggap kadar yang Nabi tentukan itu berdasarkan pada kadar zaman itu. Maka pemerintah boleh tengok, mungkin pemerintah kata kadar zaman lah 5,000. Tak apa, dia kena ijtihad. Kalau 5,000 potong, 1,000 buah takzir, buah penjara ke apa. Itu pun nak tengok suasana setelah ditegakkan. Maksudnya apabila dia buat undang-undang Islam, dia buat undang-undang Islam, orang kata apa? Dia ni memang padan kalau kena potong pun. Sebab suasana negara bagus, keadilan menyeluruh, orang atasan pun tidak mengambil harta rakyat, rakyat sayang pada orang atasan, suasana aman dan tenteram, harmoni dan indah. Tiba-tiba nak menikah senang, tak cukup baitul mal bagi, tak cukup makan zakat bagi. Tapi ada orang dia tak mau benda ni, dia pi curi. Dan ada orang dia tak mau benda ni, dia pi zina. Maka orang hukum dia padan. Sebelum nak capai ke situ, tegakkan suasana itu yang kondusif untuk hukum. Saya taklah kata sampai macam yang disebut oleh Tariq Ramadan, moratorium, iaitu penggantungan hukum disebabkan suasana. Kerana banyak di negeri Arab yang dibuat, antaranya di Nigeria, dibuat di Sudan undang ni, dan dunia komplain. Di Pakistan jangan tanyalah, ramailah Pakistan ni sehingga dia kena ubah. Orang perempuan yang mengadu dia dirogol, tak cukup saksi, dia kena sebat dengan kesempitan pandangan pekah mereka dan seumpamanya lagi. Kemudian pandangan hukum Pakistan tu sikit, dia perempuan ni dia macam ketat untuk perempuan ni, tak boleh keluar rumah, tak boleh itu, tak boleh ini. Jadi banyak hukuman dia kena kat perempuan. Sudan juga sama. Sebab tu bila nak buat, kita sokong undang Islam, tapi bila nak buat, sediakan suasana supaya bila buat tak ada orang. Sebab ramai orang dia sokong, tapi bila hari dia sendiri nak pergi, nak pi tengok orang kena potong tangan tu, dia dah banyak persoalan dia tanya. Tapi bila suasananya adil, orang tak tanya.
Hadirin dan hadirat yang rahmat Allah, panjang sikit kita. Wa ani ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliyah. Muttafaqun alaih. Daripada Ibnu Mas'ud, yakni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, katanya qala Rasulullah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, laisa, bukan di kalangan kami, minna, ha? Dalam hadis ni banyak juga Nabi sebut laisa minna, laisa minna, bukan di kalangan kami. Maksudnya orang ni tak ikut sunnah kami, tak ikut ajaran kami. Adakah dia kafir? Dia tak. Melainkan bila dia tak ikut, dia halalkan apa yang haram itu, maka dia kafir. Tapi kalau dia tak ikut, dia menjadi fasik, zalim. Nabi, laisa minna man darabal khudud, bukan di kalangan kami orang yang darab khudud, sepak pipi. Sepak pipi ni ialah tampar. Tampar pipi ni ialah orang, biasanya ialah orang yang bila bertimpa bala. Dan tuan-tuan semua tengoklah, kadang-kadang dalam TV tuan tengoklah, orang Arab dia ada budaya ni. Bila dia kena apa-apa, dia akan menangis, dia akan tampak, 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 tampak pipi dia. Dia panggil darab al-khudud. Dia darab, darab al-khudud. Dia sepak, sepak, sepak pipi dia. Bila timba satu bala, dia sepak-sepak pipi dia itu, terbalik. Nabi kata yang ni bukan di kalangan pengikut Nabi. Wa syaqqal juyub, dan koyak juyub. Juyub ni, ni belahan baju ni. Dia panggil juyub. Asalnya jaib ni, poket ni pun jaib, poket. Dia jaib tu satu, plural dia, banyak dia, juyub. Juyub belahan baju. Bila dia menangis, pegang ni, tarik koyak baju. Juyub ni, juyub. Wal yadribna bi khumurihin ala juyubihin, maka hendaklah mereka labuhkan, hulurkan tudung-tudung kepala mereka ini di atas juyubihim, di atas belahan baju mereka. Quran kata orang perempuan tu bila dia pakai tudung kepala dia tu, tudung kepala dia tu hendaklah labuh tutup juyub. Tutup juyub lah, tutup belahan baju. Kalau dia pakai tudung macam ni, tepat belahan dada ni duk nampak, dia punya dada dia apa semua, tak memenuhi pakaian yang Quran kata. Quran kata labuh dia, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, maka hendaklah dia labuhkan sehingga ke atas juyub. Ni belahan. Adakah yang nak kena labuh tu yang dia maksudnya tutup, hulurkan, hurulkan tudung mereka itu di atas juyub mereka. Jadi bila orang perempuan pakai baju tudung, tudung tu kena tutup juyub supaya tak nampak belahan ini. Macam mana? Tak kira macam mana pun tutup dah. Adakah kena tudung 4 segi ataupun tudung 3 segi bawai? Quran tak kata. Saya tengok satu tempat mereka buat peraturan, jangan tudung 3 segi. Muslimah yang sebenar tudung bulat. Saya kata Quran tak kata. Quran tak kata design ni, Quran tak beritahu. Quran kata tutup apa? Belahan ni dada ni, belahan ni baju ni, yang tu tutup. Tiga segi ke, bawai ke, senangin kan? Pastikan dia ditutup. Kalau dia tutup, maka dia memenuhi.
apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh. Kadang-kadang ni kan ada orang pakaian macam polis kan, perempuan dia tutup, okey tutup, okey dia kata tak boleh polis, kena tak boleh jadi polis, kena pakai labuh tu, labuh tak nampak pula dia punya pangkat nama dia semua, tak apa dia tutup, dia dia masukkan ke dalam, yang penting tak nampak belahan belahan dada dia. Dia bukan kata tutup tu lepas huluk keluar atau bulung, yang penting jangan nampak belahan dada baju ni. Setengah orang dia keluarkan macam-macam pandangan pasal dia duduk dalam gerakan tertentu, kok geng dia ke, jemaah dia ke, duduk pakai, jadi dia buat peraturan tu ke orang. Dia tanya, peraturan yang terbuat ni mai daripada nas ke ataupun entah pergi tafsir sendiri ke? Wada'a bida'wal jahiliyah, dan menyeru dengan seruan jahiliyah. Seruan jahiliyah ni maksudnya dia pun kata Allah, habislah aku ni, siapalah aku nak bergantung lepas pada ni, tak ada lah aku ni, pasal apalah Tuhan menghang mati awal pada aku, macam-macam jahiliyah. Habislah kenapalah rosak tak benda aku ni, apalah dosa aku sampai rumah aku jahannam habis, jahiliyah. Seruan Islamnya apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wa an Abi Burdah qalat waja'a Abu Musa waja'an fa ghushiya 'alayhi wa ra'suhu fi hujri imra'atin min ahlihi. Fasahat imra'atun min ahlihi falam yastati' an yarudda 'alayha shay'a falamma afaqa qala ana bari'un mimma bari'a minhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa inna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bari'a min as-saliqah wal haliqah wasyaqah. Muttafaqun alaih. Daripada Abi Burdah katanya, waja'a Abu Musa waja'an. Abu Musa sakit. Yani Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an. Abu Musa Asy'ari ni dia ni adalah